Lebih 1,500 pekerja dan orang awam di sekitar pusat perindustrian Bandar Sultan Sulaiman kini mendapat manfaat dengan pembinaan tempat menunggu bas berhampiran kilang Samsung Electronics Malaysia Sdn Bhd Sima. Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Klang, Dato' Muhammad Yazid Bidin berkata, tempat menunggu bas sepanjang 80 meter itu disumbangkan oleh syarikat pengeluar ketuhar gelombang mikro milik Samsung itu untuk kegunaan pekerja dan orang awam. Sima membina sebuah hantian bas dengan kos RM40,000 sepanjang 80 meter yang boleh memuatkan 400 orang dalam satu-satu masa. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Sima Station dan turut dihadiri Presiden Sima Jian Wu Siong. Muhammad Yassin berkata pada masa sama MPK turut bersetuju memberikan kebenaran kepada Sima membina tempat letak kenderaan awam di luar kawasan kilang mereka. Dan tuan-tuan yang ketiga itu efek kepada individu yang berusaha. Kalau ada sedikit. Mesti kita ada satu depan. Sekarang kita akan naik dalam bas langsung. Ini adalah bas-bas baru aja baru langsung. Ada 13 minit bas. Kita ada 13 bas. Jadi kan spot-spot yang tetapi bas ni adalah bas pekerja Samsung. Bas pekerja Samsung dan kita menggunakan lebih kurang 13 bas berjenama sama dengan semuanya sama macam ni. Bas berjenama baru kita telah lancarkan pada tahun lepas. Dan apa kelebihan bas ni? Bas ni ada sistem GPS untuk mengesan kedudukan bas serta untuk keselamatan dan kelajuan especially. Dan perkhidmatan bas Samsung adalah sehingga ke Tanjung Karang. Bermula daripada Tanjung Karang, kita menyediakan perkhidmatan bas untuk semua pekerja Samsung.